Kitu. Kids learning. Hello, kids. Let's learn to numbers with words. Oh, 10. E. 1. T. W. O. 2. T. H. R. E. E. 3. F. O. U. R. 4. F. I. V. E. 5. S. I. X. 6. S. E. V. E. 10. 7. E. I. G. H. T. 8. Ten, I, ten, E, 9, T, E, 10, 10. Subscribe for more videos.